Memerangi gejala rasuah dititikberatkan Kerajaan Barisan Nasional melalui usaha-usaha berikut. Pelancaran portal MyPokemon untuk menyenaraikan kontrak dan tender kerajaan bagi memaklumkan nilai kontrak, tarikh dan pemenang tender. Hasilnya, 15,878 bilangan keputusan tender dalam arkib. Penubuhan 14 Mahkamah Seksyen Khas Rasuah dan 4 Mahkamah Tinggi Khas Rayuan Kes Rasuah. Kes diselesaikan kurang daripada setahun. Jumlah tangkapan pada 2014, 552, 2015, 841 dan 939 2016. Pembentangan laporan Ketua Audit Negara 2 kali setahun di Parlimen. 3,960 isu telah dipaparkan. 85.6% isu telah diselesaikan. Akta Pelindungan Pemberi Maklumat 2010 / Akta 711 memberi perlindungan kepada pemberi maklumat daripada sebarang tindakan yang memudaratkan akibat pendedahan. Penubuhan Jawatankuasa Konsultatif Nasional mengenai pembiayaan politik. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.